Aiman, you can do it, Aiman. Sikit lagi, Aiman. Hello, Amir. Welcome, Amir. Welcome. Amir, welcome. Amir, tekan stream, Aiman. Tekan stream, Aiman. Tekan. Join now. Oh my God. Thank you, Aiman. Thank you, Amir. Thank you. Send it to. Oh, continue. Wow. No. Oh my God. Oh, you're a good man. Aku akan enjoy. Oh, okay. Fatalis. Tanpa korang. Oh my God. Asyik. Oh, beli aku boleh install terus. Boleh main beta. Oh, tak boleh. Belum lagi. Ah, tak apa. Signature. Tak boleh. Oh my God. My God. Oh. Wow, that is so many coin, bro. So many coin. Gila babi ya. Kejap, cek. Kamu ada? Oh my God. Abis, cek. Ah, ya. Entah. Oh, aku dapat email. Aku dapat. Oh my God, thank you, Aiman. Thank you, Aiman. Ah, okay, jap. Biar tengok. Biar aku buka akunya. Oh, accept. Yes. Oh, yes. Oh, GG. Biar tengok pada Steam aku. Let's team. Come on, tengok library. Come on, show me library mana. Ada tak? Mana? Oh, dah ada. Yes. It's on, guys. Alright. Enjoying now.